Ini Gegar Pagi bersama dengan saya Syah Muhammad dan juga Mek Zura. Gegar Pagi yang disegarkan oleh Walegasi, inspirasi wanita untuk penyeri kulit tegang dan anja, juga menjana pendapatan yang halal. Layari ewalegasi.my. Ewalegasi, inspirasi wanita. Ini cerita memang dibanggakan, Mek. Yang macam tadi kan kita cerita pasal anak macang julang nama negara. Dia cerita dia macam ni. Yang menjulang nama negara ni, yang kata anak macang ni, namanya Hud Haki Muhammad Azlan, merupakan wakil tunggal negara di macam mana nak sebut ni, 9th World Skill Russia National Skill Competition 2021. Oh my god. Dalam bidang rapid prototyping, dan berjaya memungut markah tertinggi sekaligus meletakkan nama Malaysia di tangga pertama, ya. Wah. Di tangga pertama daripada 9 negara yang bertanding. Terbaik. Dan kita terus. Hello Hud. Selamat pagi Hud. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik. Hei, anak macang hebat boss. Hebat. Steady tapi boss. Tapi sebelum tu kan Mek Zura nak tanya, betul ke gapo Mek Zura sebut saat ni tu? Kau ada salah? Betul dah. Kita. Tapi okay. Itulah Mek Zura memang orang kata bangga sangatlah orang macam pula tu, Masya. Itulah. Kan, jadi boleh ceritakan sikit berkenaan dengan pertandingan World Skill ni. Gapo dia sebenarnya? Okay, World Skill ni dia macam Olimpik lah. Macam Olimpik ni dia lebih kepada sukan, tetapi World Skill ni dia kemahiran lah. Kemahiran. Kita buat lebih-lebih kepada engineering kau, macam nak buat bakery. Bakery? Ada semua lah yang macam untuk semua kemahiran. Okey. Tapi dalam bentuk elektronik itulah? Dia banyak-banyak bidang lah. So macam mana macam Hud boleh masuk join? Lepas tu apa repeat prototyping ni? Boleh join je sebab lecturer pilih lah. Daripada college. Lepas tu rapid prototyping ni apa? Rapid prototyping ni macam salah satu bidang daripada banyak-banyak tu lah. Rapid prototyping ni dia macam daripada lukisan tu kita nak visual ke. Kita nak biar boleh setuh, boleh tengok, boleh pergi-pergi, boleh belak-belak. Dia maknanya asal dari lukisan lah. Dia macam 3D gitu. Lukisan 3D lepas tu jadi boleh pegang. Boleh pegang pula. Maknanya kalau kita lukis, contoh lukis Mek Zura, jadi lukisan boleh pegang Mek Zura tu gitu. Gitu. Betul. Oh kelah. Comel. gitu suka kau eh. Lukis orang lidi sudahlah. Lepas tu berapa lama masa Hud ambil untuk mahir dalam bidang ni? Dari segi persediaan, lepas tu perancangannya lama mana? Nak kira tu daripada semester satu lagi, sebab saya ni semester akhir je. Daripada semester satu memang dari subjek-subjek yang belajar dekat KKTM pun ada dah benda-benda ni. Dia belajar daripada awal dah. Lama dah lah Mak Syah. Jadi Hud, bila dah menang, bawa nama Malaysia ni ada tak syarikat-syarikat tawar awak untuk bekerja? Jadi, yelah, engineering ke apa ke? Setakat ni tak ada lagi sebab tak habis lagi belajar. Habis belajar. Orang offer berebut lah Mak Syah. Itulah, tak habis belajar pun dah champion. Macam mana? Kan? Awak tak payah belajar dah, mengajar pula. Aduh Hud. Tapi saya nak tanya Hud, sebenarnya ambil kos ke apa? Yang ambil kos pembuat teh, kejuruteraan pembuat teh. Kejuruteraan pembuatan. Macam arkitek itu lah. Arkitek? Arkitek. Beli ukuang lah? Engineering lah. Bagi enjin Mak Syah. Arkitek buat rumah, buat bangunan. Ini tak lama ni jadi IR ni. Mesti confirmnya. Amin. Sampai tahap level macam tu. Kan? Okeylah. Mungkin ada sikit kata-kata semangat untuk adik-adik kita pandemik COVID-19 yang tengah down sekarang ni. Malah nak belajar. Kan? Mungkin Hun nak kata apa? Okey. Kepada yang mendengar lah. Kalau boleh jangan membuang masa. Cubalah cari sesuatu yang orang kata boleh mendatangkan keuntungan kepada kita lah. Jangan menghabiskan masa dengan main game, dengan main TikTok. Main TikTok budak-budak lah ni. Main TikTok. Kan. Tapi kalau main TikTok, dia tunjuk skill dalam TikTok, okey. Tak apa, ni main TikTok hok je ni nganga kekekekek. Semangko! Tu problem tu. Berat nanah. Baik Hud, semoga mengharukan nama negara. Belajar elok-elok. Satu hari nanti awak dapat status IR. Jangan lupa kat kita orang tau. InsyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Itulah kalau budak-budak engineering target tu, Mek. Kan? IR kira paling power lah, padu lah. Mak Syah gaji RM30,000. 40 sekarang. 40? Aku dah kaji. Baik, sekejap lagi, Mek. Kita nak cerita pasal juri muzik nak bagi t-shirt pula. Beres. Gegar pilihan nombor 1, Patah Timur.